Belum nak tidur ke tuh? Dah. You? I nak tidur juga ni. Kau esok bangun lambat. Tidur je. Nanti I bagi you morning call. Betul ni? I nak kena bangun awal tu esok. Iya. Tidur je. Esok, lepas kerja, kita makan sama-sama, okey? Omi, biarkan saya berjumpa dengan awak. Good night.
Thank you.
Thank you.